Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada anda yang terus bersama dengan kami dalam rancangan Fik Wanita menjawab persoalan anda. Baiklah bersama dengan saya di sebelah saya ini Ustazah Nur Hafizah Musa yang akan membincangkan persoalan yang sangat penting yes. untuk mengesahkan ibadah kita ya Ustazah. Yes, ya, Dan juga bersama dengan kami di sebelah sini ini adik Ami Suraya aimi aimi suraya dan juga adik saya da zainab dari sekolah menengah kebangsaan damansara utama terima kasih kerana sudi bersama dengan kita di laman fik wanita dan kami alu-alukan anda bersama dengan kami dalam Facebook fik wanita untuk kita berkongsi pengalaman dan juga ilmu pengetahuan belo saza yes, kita saya. nak membincangkan persoalan yang mengesahkan ibadah Iaitulah bila kita uh, ada hadas, uh, ada lah pada badan kita terutamanya hadas uh, besar. besar kita mesti mandi wajib Ya yes, saya dah tolong kupas sikit tentang persoalan mandi wajib. Baik, bersalah. terima kasih Syadia. Adik-adik yang dikasihi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita hmm. membicarakan tentang mandi. Hmm. Ya, bila sebut hadas besar, mandi tu disebut sebagai mandi wajib. Ya. Yeah. Walau bagaimanapun di sana ada mandi sunat, ada mandi wajib. Mm -hmm. Islam menitik beratkan sampai kepada tahap cerita mandi pun. Mm -hmm. Ya dikupas dengan sebegitu dalam ya dalam fik kita dan di sana kalau kita lihat suatu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan saya. hakun ala kulli muslim an yaghtasila fi kulli sab'ati ayyamin yawman mm -hmm. yaghsilu fihi ra'sahu ra wa jasadahu menjadi tanggungjawab ke atas setiap orang Islam untuk mandi sehari dalam tujuh hari dia membasuh kepala dan tubuh badannya nah hmm. ha, sebelum kita masuk mandi wajib nishdia ya, hmm kita kena tahu Islam ni suruh mandi hmm. sekurang-kurangnya tujuh hari sekali kadang-kadang hmm. duduk negara sejuk yeah. ya duduk dalam apa baju sejuk tu mm. rupa -rupanya sebulan tak mandi mm. ha, sebulkan ya sebab sejuk mm -mm. ya ha, Tujuh hari itu sekali mm. mandi mandi mm. dalam bentuk bagaimana basuh keseluruhan tubuh badan mm. ya tanggungjawab kita mm -hmm. adapun mandi wajib ya mandi wajib ini ialah mandi yang berlaku Mandi yang wajib kita laksanakan yes. kerana berlakunya beberapa perkara. Mm. Jadi ada empat perkara yang dibincangkan dalam Mazhab Syafi'i, ya. Yang pertama sekali kerana janabah. Mm. Ha, janabah ini sebab, ya, ada dua sebab, mm. ya. Yang pertama kerana keluarnya air mani. Mm. Baik laki-laki, baik perempuan, mm. ya, dengan sebab ada melakukan hubungan dengan isteri mm. dengan sebab barangkali dia tengok cerita-cerita yang merangsangkan dan sebagainya. Mm. Asalkan keluar air mani ini hmm. maka dia dikatakan dalam keadaan berjunub hmm. maka wajib dia mandi. Hmm. Yang kedua apabila berlakunya persetubuhan hmm. ya di antara suami isteri lah hmm. ya berlakunya persetubuhan laki laki perempuan ini walaupun tidak mengeluarkan air mani yeah. tetapi dengan berlakunya persetubuhan tersebut mewajibkan mereka untuk mandi wajib. Oh. Itu tentang janabah hmm. ya. Okey yang kedua kenapa kita mandi wajib hmm. ya? Kenapa kita wajib mandi? Yang kedua sebab berlakunya haid. Hmm ya bagi perempuan adik-adik hmm. apa khabar adik-adik ya pasal <laughs> okay, adik-adik bila ya, keluar lah. haid ni ya, kita ni kan anak dara hmm. kan ya keluar haid kemudian bila dah kering dah habis dah darah haid tersebut maka kita nak mengangkat hadas besar tersebut hmm. dengan cara wajib mandi wajib hmm. tadi hmm. ya okey yang ketiga dengan sebab apa sebab melahirkan Nah ha, sebab ber, bersalin hmm. ya keluar anak ha, dengan keluar anak tersebut maka wajib dia mandi hmm. dan kemudian dalam bab keluar anak ni ada juga darah di sana darah nifas ini menyebabkan hmm. dia mandi wajib dan sebagainya yang keempat agak-agak yang keempat apa ya kenapa hmm. mesti mandi wajib? Hmm. Aha, senyum je kalau keluar SPM ni hmm. sebenarnya tu. Sebab ya? apa? Dia buat cerita tu tak? sebab tak tahu. <laughs> <laughs> yang keempat kerana mati. Hmm. Ah, cuma hmm. tak bolehlah si mati hmm. tu mandi sendiri. Larilah orang hmm. kan. Ya? Bila mati, orang lain yang memandikan wajib dia hmm. dimandikan. Ah, hmm. kecuali mati syahid. Yeah. Jadi ini empat yang dibincang ya oleh alim ulama kita. Sebab-sebab hmm. yang mewajibkan seseorang itu hmm. mandi wajib empat perkara. Okey Ustazah, uh, yes, dah masuk bulan puasa. Kemudian dia dalam keadaan yang berjanabah untuk bagi uh -huh, orang perempuan yang dah yes, berkahwinlah. So. Uh -huh, Tapi kalau macam kata pelajar ni macam dalam keadaan yang dia dalam keadaan dah cycle dia haid. Uh -huh. Duduk tidur dah letih sangat study, besok nak exam, waktu uh -huh. bulan puasa pula kan. Uh, bangun uh -huh. pak dah tu dah terbabas subuh lah yes, Kemudian dia jaga uh -huh. dia tengok haid pun dah kering. Uh -huh. Jadi macam mana kedudukan uh, puasa dia pula? Okey. Jadi dalami um. wajib adakah dia boleh berpuasa ataupun tak perlu? Baik, ada beberapa perkara yang timbul daripada soalan yang hmm. Syadia tanya tadi yeah, yeah. ya. Yang pertama sekali, uh, ustazah meragukan juga kondisi tu hmm. macam mana dia kata dia bangun-bangun tidur tak tengok haid dia dah kering. Hmm. Sebab kita ada tempoh untuk melihat haid tu kering yeah. ya. Yeah. Yeah. Tetapi sekiranya haid tu memang dah kering dah hmm. malam tadi dah kering ataupun asal tu dah kering dah hmm. tapi dia nak tunggu tempoh tengok tak ada, tak hmm. ada darah yang keluar. Hmm. Kemudian pagi esok tu dia tengok memang kan tak ada tapi hmm. dia belum mandi wajib ya hmm. apakah boleh dia terus hmm. ha, berniat ha, puasa hmm. sama ada puasa wajib hmm. atau Ramadan ataupun qada Ramadan hmm. ataupun puasa sunat nilah ya yeah. yeah, okey dia tak mandi wajib lagi hmm. ha itulah tu ha, ni saya ha. nak jawab saya nak jawab <laughs> ha. Ha. ha tak jawab lagi ni faham dulu ha, ni dia dah faham <laughs> <kalau> dia <laughs> jawab dah ha. faham ya okey Uh, kalau dia belum mandi wajib hmm. ya tetapi dia dah niat puasa tadi hmm. maka dibolehkan hmm. dia meneruskan puasa itu dalam keadaan dia belum lagi terangkat hadas besar a hmm. uh, boleh hmm. ya uh, tapi dia kena mandilah sebelum tempoh berbuka puasa tu hmm. ya jangan main puasa tapi hmm. tak tak semayang, -semayang ya maknanya hmm. masih lagi dalam hadas besar maknanya sebelum dia berbuka puasa maknanya tempoh tu dia kena mandi sebelum uh, waktu zuhur ke macam ni ke macam tu Uh, dari segi sah puasa itu betul sebelum uh, sebelum uh, berbuka puasa tetapi ada satu persoalan lain mm. ya uh, sebab bila kita melewat lewatkan mandi wajib mm. ini satu dosa besar mm. ya satu yeah. dosa sebab takhir tak salah itu mm. uh, kerana uh, kerana tadi lah mm. ya malas mm. ya sibuk lah mm. uh, itu dosa lain mm. ya yeah? okay. So, mm. Kan, mm. Uh, kita boleh berpuasa. Yes, Tapi kita tak mandi wajib lagi. Ya yeah, boleh. Dan boleh solat ke? solat tak boleh, sekarang ni yang kita bincang, betul-betul dalam bab berpuasa boleh tak seseorang meniatkan puasa mm -hmm. dalam keadaan dia belum lagi suci daripada hadas besar, mm -hmm. tetapi telah, kalau dalam kondisi haid nifas tadi memang telah kering mm -hmm. ya, maknanya mm -hmm. menunggu saat saja dia nak mandi wajib, mm -hmm. ha, kalau dalam keadaan hubungan suami isteri mm -hmm. ya, barangkali telah berlaku ha, jimak di antara suami isteri mm -hmm. kemudiannya, ha, dia pun pergi makan sahur, mm -hmm. sebaik dia makan sahur dia niat dah dulu, mm -hmm. orang dah Azan. tapi uh -huh. dia tak mandi wajib lagi uh -huh. apakah apa hukum puasa dia okey puasa dia diterima uh -huh. dan dia harus menyegerakan mandi wajib tersebut ya sebab macam saya katakan tadi ya Syadia ya berdosa kita me melewat-lewatkan mandi wajib okey baiklah azza kita akan pelajari selepas ini bagaimanakah mandi wajib Yang mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas ini jangan ke mana-mana menjawab persoalan anda dalam Fik wanita Para penonton sekalian, kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, sebaik-baik wanita itu adalah wanita ansar kerana ia tidak menghalang mereka daripada mendekati agama. Walaupun mereka ini bersifat malu ya ustazah. Ya, Perempuan tu memang dilahirkan dengan sifat yang malu, tetapi malu yang bertempat dan mempelajari ilmu itu kata Sayyidatina Aisyah tu sebagai satu pembuka untuk wanita lebih memahami. Dirinya dan juga untuk mendekatkan diri kepada ya, Allah Subhanahu kan. taala. Baiklah ustazah, tadi kita bincangkan tentang persoalan uh, apa? Sah atau persah? tak sah. Dia punya puasa, puasa kan. Mm -hmm. uh, tadi walaupun keadaan dia tidak mandi wajib. Bila kita nak bincangkan tentang uh, mandi wajib mengikut kaedah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, uh tentang mandi wajib ini hmm. ya adik-adik tuan-tuan dan puan-puan sekalian kita kena mengambil kira dengan lebih jelaslah maknanya ada dua rukun yang ni jangan sampai tertinggal hmm. ya kita buat yang sunat itu semua hmm. tertinggal rukun hmm. rukun yang pertama ialah niat ya niat mandi wajib dalam banyak bentuk juga hmm. sahaja aku mandi wajib boleh sahaja aku mengangkat janabah hmm. ya ataupun sahaja aku mandi untuk mengharuskan solat dan ibadah-ibadah tertentu itu dibolehkan ya kerana Allah taala. Kalau dia tak sebut tapi dia memang terlintasan juga. Ah memang memang niat itu baru pelintasan tetapi sunat disebut ah sebagai satu fokus kepada apa yang dia nak buat. Ah takyin tu sunat disebut lafaz tapi niat yang dikatakan niat ialah sesuatu yang kita sematkan ya yang kita sebut dalam hati. Ah ya maka niat itu adalah rukun. Ya jangan kita masuk-masuk mandi-mandi. Rasa macam tadi dah mandi wajib lah. Yeah. Dah lepas mandi lah. Tak yeah. boleh niat tu mula-mula masa air sampai ke badan. Mm -hmm. Yang kedua, membasuh seluruh badan. ya Kulit, rambut tidak ada yang terkecuali. Mm. Ya, basuh seluruhnya. Mm. Jadi kan ini sahaja rukun. Mm. Rukun mandi wajib. Ya tetapi ustazah nak hurai sikit pelaksanaan mandi wajib mm. yang lebih sempurna. Yeah. Ya yang pertama sekali adalah kita mestilah menyuci mm. ataupun membersihkan segala bahagian pada badan kita mm. ya terutama pada alat sulit ya lelaki mm. perempuan ni mm. daripada sebarang bentuk najis mm. ataupun perkara-perkara atau benda-benda yang menghalang untuk sampainya air ke tubuh badan dan mm. rambut kita. Mm ah ha, mak-mak makcik-makcik kat rumah tu kan suka siang ikan ya mm -hmm. ah ha, sisik-sisik dia tu melompat-lompat sampai ke tangan yeah. sampai ke muka mm -hmm. jadi pastikan dulu kita telah bersihkan mm -hmm. ya sebab lebih memudahkanlah untuk sampai air kepada seluruh badan mm -hmm. kemudian kita ambil wuduk pada permulaan ni sebelum mandi wajib tadi ya kita dah bersih dah ambil dah dah cuci daripada najis apa semua kita ambil wuduk ya dalam kitab fikah Syafi'i kata kita ambil wuduk dengan sempurna kemudian kita meratakan air pada bahagian sebelah kanan terlebih dahulu kena gosok-gosok ah, ya saya baru diikuti dengan sebelah kiri yeah. dan gosok gosok beria mm. ya kalau boleh basuh <laughs> tiga kali mm. ha ah, kemudian khususnya di tempat lipatan-lipatan ya sebanyak tapi slim ni <laughs> Ya, aslinya tak apa. Ini cerita untuk orang tak selena ya. Ah yang banyak sepepat tu, yeah. yang tu kena kena tengok-tengok. Tengok tengok, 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 tengok sikitlah yeah, sebab betul. takut tak sampai air. Kawasan ya. macam kata kadang-kadang kita pakai subang kan? Ya, betul. Ha ah. ya, perempuan nak ke, abang kemah dia banyak betul. ya. Dia pun hmm. dah makin besar Belum sampai kat sini. Lah. Ya, jadi yang ini kena di, diperhatikan, hmm. diberi perhatian hmm. ya. Ah sebab rukun tadi air mesti sampai ke seluruh tubuh badan macam mana yeah. pula dengan yang warnakan rambut? Itu kalau yang warna rambutlah. Yang rambut-rambut berpintal-pintal ni, Saudara. Hmm. -mm. Yang macam rambut apa dreadlock ya. Yeah. Okey, uh, tentang rambut yang berwarna. Uh, ini dah masuk pada hukum warna rambut ya. Yeah. Mm. Okey, uh, boleh tak kita nak warnakan rambut? Ni Adik Suraya ke ya? Yeah? Tak mm. uh. boleh, boleh tak juga. warnakan rambut. <laughs> eh, boleh juga. <laughs> Bukan ah uh, panggil Suraya pun boleh. Nah, yes, oh, panggil Suraya. <laughs> yeah. Soalan ni boleh tak warnakan rambut setakat pengetahuan Suraya? Hmm. Ah uh, boleh. Mm. Kalau halan Hmm. Okey, baik betul ya memang sebenarnya kalau halal uh, material ya mempunyai rambut tu maka dibolehkan seseorang itu mewarnakan rambut harus tetapi ada beberapa hukum uh, yang akan terkait dengan hukum warna rambut ni hmm. uh, pertama sekali betul dia halal tapi halal pun kena tengok juga halal mana ya hmm. uh, bukan halal yang cetak ompak punya ni lah hmm. ya okey uh, betul halal material kita lepas dari sudut hukum tersebut hmm. tetapi uh, apakah kita mewarnakan rambut Material itu tu sampai air ke rambut tu sebenarnya. Itu yang paling pentinglah sebab setahu ustazah okay. ya bila kita warnakan rambut tu sebenarnya dia ni cuma lapisan luar hmm. di luar rambut hmm. ya yang bila kita usik tu kan dia keras hmm. ya sebab ada ada pewarna tu hmm. kalau itu yang berlaku hmm. ya boleh tanya dengan pakarnya walaupun dia halal hmm. tetapi dia telah menyebabkan tidak sah mandi wajib hmm. ya ataupun wuduk kan wuduk basuh-basuh hmm. kan ya ataupun wuduk ya ataupun hmm. maknanya benda-benda yang melibatkan hadas hmm. tadi maka ketika itu bukanlah haram hmm. tetapi tak sah mandi wajib bila hmm. tak sah mandi wajib mana semayang dia hmm. ya tak diterima semua benda hmm. tersebut hmm. dan yang kedua yang menyangkut dengan hukum mewarna rambut Uh, tujuan diwarnakan. Mm -hmm. uh, kalau tujuan saja nak tengok hari ini rasa nak warna merah macam Ay. dia digagal mm -hmm. dia kata kan ya. Uh, saja-saja tu harus lagi. Mm -hmm. Ya harus lagi saja-saja. Kemudian bila dikeluar ditutup mm -hmm. Ya tetapi kalau dia warnakan rambut dengan tujuan nak menyerupai uh, menyerupai Sesuatu model kaum aa, apa, satu eh? kaum ke nak nak tunjuk-tunjuk ke orang ya rambut dia itu semua dah jatuh haram. Ya boleh betiskan kalau kita mm -hmm. nak warnakan rambut azzain dia gunakan daripada benda yang asli yeah, herbal. Ya saya macam inai, uh, inai ya. Inai dan sebagainya. Cantik juga ya. Okey Nazza, kita nak bincangkan ni isu pasal asrama juga ni. Sebab kita duduk dengan budak asrama. Masa tu air tak ada. Aduh, masa tu lah paling rimas. Dia nak mandi wajib, mengangkat hadas besar haid ni. Tapi tak ada. Yang ada air kopi, air sirap. boleh ke tak kita nak mandi wajib dengan air sirap? Selepas ini kita akan kupas persoalannya dalam fik wanita menjawab persoalan anda. Jangan kemana-mana. Terima kasih kepada anda yang terus bersama dengan kami dalam Fik Wanita. Baiklah, uh, Ustazah, kita nak bincangkan tadi. Tadi pasal ni, duduk asrama ni. Mm -hmm. Air dah tak ada. Yang ada, air orin, tak orin, sirap. <laughs> tak sirap, sasi. Ha, silakanlah. Okey bila kita bincang tentang air hmm. ya ustazah rasa patut diketengahkan juga hmm. ya bahawa air ini ada empat jenis hmm. ya yang pertama ialah air yang suci lagi menyucikan hmm. yang kedua air yang suci lagi menyucikan tetapi makruh hmm. ya yang ketiga air yang suci tetapi tidak menyucikan hmm. dan yang keempat air mutanajis hmm. ataupun air najis hmm. ha, jadi agak-agaknya adik eh ya, air sirap ni masuk dalam air mana hmm. Cuba nah, tak? Ya, nanti kita bincang ni ya. <laughs> Jadi air yang suci dan menyucikan hmm. ialah air mutlak hmm. ya, air hujan, air perigi, hmm. ya, air, air salji dan sebagainya hmm. ya. ada pun air yang suci dan menyucikan tetapi makruh hmm. ialah air musyamas iaitu hmm. air yang duduk dalam bekas logam tembaga, besi hmm. kemudian berjemur di tengah panas hmm. sebab air ini dikhawatiri boleh bagi mudarat, hmm. ya, penyakit sopak dan sebagainya hmm. ya, ada pun air uh, yang kita kata air teh tadi, air sirap tadi hmm. Ya. Hmm. itu adalah air yang suci tetapi tidak menyuci Kan. Tak boleh dibuat. Ha, untuk tak boleh lah. buat. Ha, tak boleh buat. Wanita hmm. macam mana pun, kalau tinggal ada tinggal air sirap, dia tak boleh hmm. buat, ya. Sebab hmm. kita tak panggil air mutlak, hmm. kita panggil dia air sirap. Hmm. Bukan <laughs> air mutlak sirap. Hmm. Ya? Jadi <laughs> kalau <angkat>. kedudukan <laughs> macam tu macam mana sahaja. Yeah. Budak-budak ni nak buat nak nak untuk mengangkat hadas. Oh, memang tak, tak boleh kalau tak ada apa ni boleh istinja ya kalau-kalau hmm. untuk bersuci qada hmm. boleh istinja tapi hmm. kalau nak hadas besar tadi kita kata tayamum, hmm. ya sebagai alternatif kepada tidak ada hmm. tidak ada air ya hmm. kemudian yang keempat tadi air najis hmm. air najis ni kalau bercampur dengan najis tidak ya apa tengok juga kalau kurang daripada dua qullah hmm. ya anggaran 271 liter hmm. ya menurut Dr Wahbah Zuhaili hmm. Kalau kurang daripada tu maka tak boleh pakai langsung tetapi mm -hmm. air mata najis ni kalau uh, lebih daripada dua kula mm -hmm. dan tidak berlaku perubahan mm -hmm. pada warna ya pada rasa, apa mm -hmm. semua yeah. uh, yang itu boleh digunakan. Mm -hmm. Ah jadi. jadi Iya no. yeah, saya. Betul-betul mm -mm. kita tak ada air tapi kita nak mandi wajib. Jeju uh -huh. uh -huh. ada mungkin kat asrama tu ada kolah uh -huh. ke, ataupun kolam. Uh -huh. Jadi kalau saya nak mandi wajib saya terjun je dalam oh, tu kira uh -huh. sah tak air okay. uh, mandi wajib? Nah, saya. Macam mandi kat sungai lah contohnya. Ya dia, lah. dia, lah ya. dia terjun dia kan. Ini okay. ya, nak Olimpik lagi baik. ni. Di sana hmm. ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang Rasulullah. bermaksud ya. janganlah seseorang kamu mandi pada air yang bertakung sedangkan dia dalam keadaan junu. Mm. Nah, ha, ya, tapi hukum ni status dia makruh, hmm. bukan haram ya, hmm. makruh. Jadi air kolam ni air bertakung. Hmm. Ya, ha, kalau air bertakung kita terjun tu boleh tetapi hmm. makruh. Hmm. Ya, sebab kita kan berhadas, kita perempuan ya. kan hmm. ada yang serta rambut gugur, lepas tu kadang-kadang bila kuku kita panjang macam tiba-tiba oh tengah period eh kuku aku panjang. Hmm. Hmm. So macam boleh ke macam mana tu? Okey, ini selalu kita dengar kan, selalu barangkali adik-adik dengar kalau dalam keadaan haid, ya, tak boleh potong kuku, ya, rambut tu kena kumpul-kumpul kumpul, -kumpul, -kumpul ha. ya. Ha, untuk kita mandikan bersama-sama. Uh, kita taklah bunjuk sini. Ah ha, ya saya. Sebenarnya uh. kalau kita rujuk dalam kitab fikah ya, wallahu Alam, barangkali mungkin kita tak jumpa ke lebih detail daripada itu tapi uh. setakat yang saya temui uh. ya tidak ada sebarang larangan harus untuk dia potong kuku walaupun dia dalam keadaan haid uh. ya ataupun rambut gugur ya tak adalah keperluan untuk dia basuh rambut tersebut. Uh. Tetapi sebagai adab ya, dari segi adab apa jua yang terpotong ya tertanggal daripada tubuh badan kita ni daripada kuku dan rambut kita patut hormatilah. Hmm. Ah ha, maknanya bukan biar bersepah-sepah rambut kita ambil hmm. ya. Kalau kita nak buang pun kita balut kita buang. Hmm. Ha, dari segi adab saja. Sebab dia ya. sebahagian daripada, ha, daripada kebersihan. daripada uh kebersihan -huh. ya. Ha, jadi maknanya kalau kita sebut benda tu ha, tak boleh. Maka itu bukan perkara yang tak boleh ketika uh -huh. kita dalam haid. Yang tak boleh dalam haid, solat, uh -huh. baca Quran, uh -huh. ya pegang-pegang mushaf uh -huh. ya ha, tak boleh masuk masjid. Ha, tu betul tak boleh. Tawaf uh -huh. tak boleh. Uh -huh. Okay. Mm. ya tapi yang kita kata potong kuku tu harus mm. malah kalau dah panjang sangat mm. ya sampai habis dah tercakar anak cucu kita ah yang itu boleh jatuh wajib dia potong sebab dah memudaratkan orang lain pula ustazah mm. oh tadi saya sebut antara ya, empat perkara yang wajib mm. mandi antara mandi jenazah ya, macam ni situasi dengan orang yang ada tatu pada badan dia ustazah baik eh? bila mandi bila kata-kata mandi jenazah sama juga dia kena bersihkan semua hmm. dan dia kena pastikan air sampai ke seluruh tubuh badan si mati yeah. tetapi tatu ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian dia benda yang tak boleh tanggal hmm. ya kecualilah tatu kok adalah tatu yang boleh tanggal hmm. maka ditanggalkan. kan hmm. ya yeah? tapi kata kan budak-budak ni sekarang ah. dia pakai inai buat macam style tatu tu oh, kan oh tak ada masalah inai sampai air hmm. ha ya ini yang yang kalau tatu ataupun eh? dia cat kuku hmm. ya? ya dia macam nak buat? maka bagi si pengurus jenazah tadilah ya. ya selama mana dia boleh menghilangkan semua tu supaya lalu air ni ya. dia kena buat tetapi kalau sampai memudaratkan si mati ya, ya yang kita rasa kalau buat dengan orang hidup pun sakit ya. maka ketika itu wafu anhu dimaafkan kita okay, buatlah tak apa tak adanya sahaja. itu kalau pada kulitlah ya, kalau saya. macam kata rambut kan dia blow ya. rambut dia kasi perang lepas meninggal dunia tu boleh tak cukup Mm, ya yeah, tu rambut boleh dah meninggal mm, kan ya yeah. yeah. maka di sana kalau kita man basuh pun mm. memang memang tak, tak sampai sah. ni mm. kita boleh cukurlah rambut mm, dia Itu yeah? sebagai ha, sebagai... Mm. tu sebagai makna ke masalahah tu kalau kita ambil kira memang material pewarna rambut tu mm. Uh, memang tak memang tak, tak boleh kan. masuk air Ustazah yeah. hmm. pun tak berapa lah. pasti eh, Berketanya dengan orang kimia lah kot hmm. yeah. okay. macam mana menteri yang hmm. tersebut Okey, Ustazah kita hmm. dah uh, banyak mengulas dan harap adik-adik kita ni dan juga rakan-rakan peruntuk kita di rumah lebih memahami tentang persoalan mandi eh. yes, bukan sekadar mandi wajib tapi mandi sebab dia adalah sebahagian daripada diri kebersihan. kita dan kebersihan hmm. uh, yang menentukan juga tentang iman kita kepada yes, Allah saya. Subhanahu taala. Hmm. banyak terima kasih kepada Ustazah yes, dan juga kepada adik-adik yang sudi bersama dengan kita. Kita ada sikit senjata hati. InsyaAllah kita akan kongsikan lagi persoalan fake ini dari segi ibadah, muamalah dan juga munakah. Jadi jangan lupa janji temu kita pada minggu hadapan dalam Fake Wanita menjawab persoalan anda. Assalamualaikum. Info Community Fake Wanita untuk anda. Orang Islam yang mempunyai tetu boleh membuang tetu mereka secara percuma mengikut kaedah rawatan laser di Hospital Universiti Sains Malaysia Kubang Kerian Kelantan. Sumber diperolehi dari akhbar Desan dan Berita Harian 22 Jun 2012. Sila layari laman sesawang http://h.usm.my